guys, welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Lina hari ini nak buat murtabak. Murtabak Maggie. Yes, murtabak Maggie memang sedap tau untuk makan. Bahan-bahan dia pun senang. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share all my videos. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat murtabak Maggie ya. Jom. Okey kawan-kawan, di sini Lina ambil satu paket Maggie kari. Okey, Maggie kari satu paket and then satu biji bawang merah yang dihiris halus, okey. And then satu ulas bawang putih pun dihiris halus. Setengah biji, okey, setengah biji cili merah. Lina dah buang dia punya biji ya. So itu pun dihiris halus, dua biji telur and then sedikit isi ayam yang dipotong halus. Okey, kalau nak cincang pun boleh. Selain ayam, daging pun anda boleh masukkan. No problem. Even sausage also you can add. Okey. Then di sini Lina ambil sedikit daun bawang, daun ketumbar dan juga cili merah. Nanti kita nak garnish. Okey. So itu je bahan-bahan. Sekarang kita boleh start memasak. Okey kawan-kawan, mula-mula kita kena masak mee Maggie ya. Masak Maggie tu jangan masak terlalu lembik. Kita cook dia half cook. Jangan masukkan perencaya. Okey kawan-kawan, tengok sini Maggie ni dah masak separuh ya. Sekarang Lina nak toskan. Then kita letak tepi ya. Okey, sekarang sediakan satu lagi kuali. Okey kawan-kawan, di sini Lina sediakan satu lagi kuali. Okey, kita kena masak ayam and then bahan-bahan yang nak tumis ya. First kita masak ayam dulu. So, kita kena masukkan sedikit minyak. Bila kuali dah panas, masukkan sedikit minyak. Untuk cili and then bawang merah, ayam ni semua sukatan masing-masing ya kawan-kawan. Kalau you all nak buat banyak-banyak, you all boleh letakkan banyak-banyak. Okey. Saya nak buat satu-satu. Masak ayam, kita tepikan dulu. Ayam ni Lina tak seasoning ya. Lina tak season dia apa pun. Yang murtabak ni kan, murtabak Maggie ni sesuai makan untuk sarapan, makanan apa malam, okay, dinner, even for tea break also you can make and eat. Maggie, you boleh pakai mee Maggie apa jenama pun, janji yang tu Maggie kari ya.
sebab kita nak pakai dia punya perencah. Kalau yang goreng-goreng tu tak boleh lah. Instant curry ke, Maggie curry ke, any other brand also can. So sekarang kita keluarkan. Kuali yang sama, masukkan lagi sedikit minyak sebab tadi kita dah tumis, dah goreng, nak masak ayam kan, so minyak tu masih ada. Sekarang kita nak tumiskan sedikit bawang putih dan bawang merah. And then cili merah. Sekarang kita tepikan bahan-bahan yang kita tumis ni. Okey kawan-kawan, sekarang kita ambil mangkuk yang besar macam ni. Kita pecahkan dulu telur. Telur Lina masukkan 2 biji ya. Dan kita masukkan perencah Maggie ya. Dan kita putukulkan. Okay, kita pukulkan telur macam ni. Dan kita masukkan bahan-bahan yang kita tumis tadi. Ayam, bawang merah, bawang putih, cili. Masukkan sedikit daun ketumbar, sedikit daun bawang ya. Mix. Dan kita masukkan mi Maggie yang kita toastkan tadi. Kita gaulkan dulu Maggie ni dalam adunan telur. Okey, sekarang panaskan kuali. Letakkan api tu rendah ya. Masukkan sedikit minyak. Nampak pun sedap. So bila minyak dah panas, kita
masukkan Maggi ni. Senang kan? Nampak pun sedap. So, maybe toppings tu kan, atas you boleh letakkan cheese, you boleh letakkan sausage, okay, and chili sauce, whatever. So sekarang Lina dah terbalikkan ya. So lepas dah terbalikkan, kita biarkan dia masak seketika, then kita boleh keluarkan dia. Okay, sekarang Lina nak tutupkan api. Oh yes, itu dia murtabak Maggie. So atas ni taburkan sedikit daun bawang. Atas just sedikit cukup. Dan sedikit cili merah. Dan boleh dihidang. Yes. Okey kawan-kawan, kita punya murtabak Maggie ni dah ready untuk dihidang. Tak sabar untuk makan. So Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Okey. And then jangan lupa untuk like and share this video. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.